kita tak adalah malu ni Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi insyaAllah sama-sama kita buka majlis dengan umul kitab Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب شحلي لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما أما بعد dirahmati رحمة الله سبحانه وتعالى الحمد لله dan وسلامة marilah dan kita merafakkan setinggi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnia pada pagi ini dapat kita alhamdulillah bersama semula untuk kita meneruskan uh, siri tadabbur uh, surah al-insan yang mana hari ini kita telah masuk kepada siri yang keempat Baik. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada minggu yang lalu kita telah membincangkan daripada ayat yang ketiga hingga ayat yang keenam. Yaitu ayat yang ketiga Allah Subhanahu wa taala menyebutkan inna hadainahu sabila imma syakiran wa imma kafura. Yaitu manusia ini setelah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan penciptaan Nabi Adam pada ayat yang pertama Kemudian penciptaan keturunan daripada Adam AS pada ayat yang kedua. Dan Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan bahawa manusia ini diberikan pilihan. Sama ada nak bersyukur ataupun kufur. Yang mana syukur ini dia adalah disebut dengan kata majazi. Maknanya dia menggambarkan kepada keimanan. Keimanan kan ya. adik sama ada nak beriman ataupun kufur dan Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan kita sebut dengan syakiran menunjukkan kepada ia ya, sedikit yang mana memilih jalan syukur berbanding kufur kerana kufur ini datang dengan sirah mubalara kan ya. ini dengan uh, bentuk uh, kita kata hiperbola menunjukkan kepada banyak ya. dan dalam keadaan itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan pula. Setelah manusia ini diberikan pilihan sama ada syukur ataupun kufur, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyatakan apa impak kesan ataupun natijah daripada pemilihan manusia. Sama ada kalau pemilihan manusia iaitu kafura ia ini menunjukkan kepada ramai manusia yang memilih Uh, keadaan tersebut maka Allah Subhanahu wa taala sebut inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlala wa Jadi kita sebut bahawa Allah Subhanahu wa taala menyediakan kepada orang-orang yang kufur itu tiga perkara. Salasil iaitu rantai-rantai pada kaki, aghlalan yakni rantai di tengkuk tangan yang mana diangkat ke di tengkuk dan juga sa'ira iaitu dalam keadaan itu manusia itu dibakar dalam api neraka nauzubillah yang kita bincangkan pada minggu yang lalu kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pula ia ini bagi orang yang memilih jalan syukur mereka inilah yang digelar sebagai al abrar dan mereka inilah yang digelar sebagai orang yang mana membuat kebaikan dan juga kebajikan yang mana Allah Subhanahu wa taala menggambarkan mereka ini berada di dalam syurga berada dalam keadaan senang lenang minum daripada cawan yang mana dicampur air khamarnya itu dengan dengan kafura itu dengan kita sebut semacam wangian yang menyenangkan dan juga menyedapkan air tersebut dan bagi mereka pula pancaran aina yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira jadi ini adalah keadaan orang-orang uh, yang beriman yang diberikan nikmat kan, oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam syurga jadi barang siapa yang memilih untuk syukur Ia ini untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala maka dia telah memilih kejayaan baik di kemudiannya pada ayat yang ketujuh dan ayat yang kelapan Allah Subhanahu Wa Taala tidak hanya menggambarkan ataupun menceritakan tentang nikmat-nikmat uh, yang Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kepada manusia di dalam syurga tapi Allah Subhanahu Wa Taala mendatangkan asbab kepada orang-orang beriman ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan pelbagai nikmat dan mereka ini diberikan ganjaran pahala. Sebab apa didatangkan asbab ini kerana supaya manusia dapat mengikut. Jadi kita tahu bahawa Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana yang kita sebut Allah menciptakan af'al manusia ini sama ada baik ataupun buruk. Yang ini dari sudut kudrat Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ini mizajan, yang ini semua uh, perkara di atas dunia ini kan? disebutkan mempunyai uh, pasangannya. Kan? Yang ini perkara yang baik ada pasangannya perkara yang buruk. Nak menunjukkan yang esa, yang satu yang tidak ada pasangan hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma dari sudut bagaimanakah uh, ataupun apakah yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadi dari sudut uh, iradah Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada manusia sudah tentulah Allah Subhanahu Wa Ta'ala menginginkan kebaikan. Hmm. Jadi sebab itu tidak hanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala mendatangkan nikmat-nikmat cerita tentang nikmat semata-mata tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala mendatangkan bagaimana nak kita mendapat Nikmat tersebut Maka Allah subhanahu wa ta'ala Menyatakan Tiga sebab Ataupun tiga perkara yang dilakukan Yang menyebabkan Allah subhanahu wa ta'ala Memuliakan orang yang beriman tersebut Yang Allah subhanahu wa ta'ala sebut Pada ayat yang ketujuh Dan ayat yang ke-8 Baik Pada ayat yang ketujuh Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan يُوفُونَ بِالنَّذِرِ وَيَخَافُونَ يَوْمًا كَانَ شَرُّهُ مُسْتَطِيرًا Iaitulah mereka dikurniakan kesenangan itu kerana mereka menyempurnakan nazarnya. Apatah lagi yang diwajibkan Tuhan kepadanya. Serta mereka takutkan hari akhirat yang azab ceksenya merebak di sana sini. Jadi dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan dua sifat ataupun dua sebab daripada tiga sebab iaitu mereka memenuhi nazar dan juga mereka takut akan seksaan hari akhirat. Allah Subhanahu Wa Taala sebut yufu nabi naziri. Yufu ini daripada perkataan wafa iaitu yang memenuhi yang memenuhi kewajipan sesuatu perkara dengan sepenuhnya ataupun sesempurnanya tanpa ada pengurangan ataupun tanpa ada kecacatan. Jadi maknanya menyempurnakan sebagaimana yang dituntut. Jadi kalau kita tengok dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tentang nazar. Apa itu nazar? Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan bincangkan uh, sedikit uh, berkaitan dengan nazar mungkin tidaklah secara menyeluruh uh, cuma kepada asas-asas uh, yang ini kita nak memahami uh, satu cabang fiqh ya uh, iaitu uh, apa nama uh, fiq nazar kan uh, jadi nazar ni kalau menurut bahasa dan dia adalah satu perkara dan yang wajib diwajibkan kepada kita sama ada baik ataupun buruk kan yakni niat untuk melakukan satu perkara mengilzamkan satu perkara ke atas diri kita sama ada baik ataupun buruk ini yani, dari sudut bahasa tapi dari sudut istilah syarak makna kata nazar ini adalah perkara yang diwajibkan oleh seorang mukallaf yang ini menunjukkan ada beberapa ciri-ciri dan rukun-rukun yang perlu dipenuhi. Iaitu antaranya mukallaf. Kepada dirinya sendiri. Jadi dia tidak tidak ada nazar kepada orang lain. Kerana Allah subhanahu wa ta'ala. tujuan nazar ini mestilah kerana Allah subhanahu wa ta'ala semata-mata. Dan tujuan bagi nazar itu adalah dengan niat taqarrub. Dengan niat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dia berlaku dalam perkara-perkara dalam ibadah. Sebagai contoh, solat sunat, puasa sunat. Dan ini menyembelih korban dan lain-lainnya yang tidak wajib menurut syarak. Mana kata dari sudut asasnya ataupun asalnya syarak tidak mewajibkan hal-hal tersebut. Tapi dia telah mewajibkan kepada dirinya sendiri akan perkara tersebut. Okay, baik. Jadi kita faham dulu tentang nazar. Makna kata bagi orang yang beriman Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan. Jadi mereka ini bukan sekadar melaksanakan kewajipan dan bukan sekadar melaksanakan perkara-perkara yang sunat. Jadi yani kita faham dari sebalik kenapa Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan nazar. Sebab nazar ni benda sunat tapi diwajibkan ke atas diri dia. Jadi maknanya sebelum perkara sunat itu nak diwajibkan, perkara wajib itu terlebih dahulu perlu disempurnakan. menunjukkan bahawa orang yang nak mana mendapat uh, nikmat daripada Allah Subhanahuwataala ni dia next level lah. Yang Maksudnya bukan sekadar menyempurnakan kewajipan, bukan sekadar dia uh, melaksanakan tambahan-tambahan sunat kan kerana perkara-perkara sunat ni kita bagi uh, kita ni, kan uh, mungkin salah faham terhadap ataupun cara pandang kita terhadap ibadah sunat kan berbanding dengan para sahabat kita meninggalkan ibadah sunat itu kerana ianya sunat kan sebab apa kita tak apa ni contoh solat sunat ke puasa sunat dan sebagainya sebab sebab dia adalah tak apa sunat je sedangkan ber, uh, kalau kita tengok pribadi para sahabat mereka melaksanakan sesuatu perkara itu kan, jika disebutkan sunnah maka mereka nak melaksanakan kerana ianya sunnah kan. Makna kata bila walaupun benda itu tak diwajibkan tetapi Nabi SAW buat perkara itu dengan tujuan uh, maknanya untuk dekatkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Karena dalam hadis Allah Subhanahu Wa Taala dalam hadis kursi Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan bahawa tidaklah hamba ku melaksanakan ibadah-ibadah sunat melainkan uh, mereka akan mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan bila mana mereka meminta Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan bila mereka memohon perlindungan maka Allah akan berikan perlindungan mana Allah mencintai orang yang melakukan ibadah ibadah sunat jadi nak sebutkan para sahabat ini mereka melaksanakan ibadah sunat itu kerana ia ni sunnah jadi terbalik dengan kita dan kita meninggalkan ibadah sunat kerana ianya sunat tak apalah jadi selesaikan yang wajib. Ini sebab itu walaupun dari sudut pahala kan, yang ini mungkin ibadah-ibadah wajib itu mendapat pahala yang besar. Tapi dari sudut kedudukan dekatnya nilai kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kedekatan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu melalui ibadah sunat. Lagi banyak kita melakukan ibadah sunat, maka kita berusaha semakin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Apatah lagi kalau ibadah ibadah sunat itu diwajibkan pula ke atas diri kita sendiri. Bukan kita wajib pada orang lain, tapi kita mewajibkan ke atas diri kita sendiri melalui satu kaedah iaitu yang disebut dalam syarak iaitu nazar. Jadi boleh faham. Eh? Jadi ayat itu nak menyebutkan tentang level selepas daripada orang yang mana melaksanakan sunat dia pula mewajibkan perkara sunat tu terhadap terhadap diri dia baik dan dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tadi yang kedua sifat wa ya khafu na kana mustatira Dan jadi dalam tafsir al-munir Syekh Wahab Az-Zuhaili dia menyebutkan pelaksanaan nazar itu Maknanya yufu nabi naziri itu diberkait dengan sifat takut tadi. ini ha. disebabkan dia takut terhadap hari kiamat. Maka dia pun melaksanakan nazar itu yang merupakan kewajipan. Sebab bila nazar, maka dia telah menjadi wajib. Ha. Sebab apa disebutkan bahawa pelaksanaan nazar itu adalah hasil daripada sifat takut. Kerana nazar ni, kalau kadang, -kadang, nazar ni bukan orang tahu kadang-kadang mungkin kita tak sebut se apa ni kepada orang aku bernazar sekian-sekian maknanya kita sendiri dengan Allah Subhanahuwataala kita tahu bahawa kita bernazar ataupun tidak maka di situlah lahir sifat sama ada kita ini rasa takut maknanya hari, hari kiamat kalau kita tak laksanakan maka dia menjadi bebanan kepada bebanan kepada kita wa yakhafuna wa yakhafuna ya Allah Subhanahu wa ta'ala wa yakhafuna yawman kana syar kana syarru mustatira hari kiamat itu disebut dengan syar kerana membahayakan orang yang ditimpa azab kan yakni keburukan syar ni maknanya keburukanlah keburukan kenapa? Keburukan kerana, kerana ia membahayakan orang yang ditimpa azab dan juga orang yang mana ditimpa azab itu dia akan merasakan kesulitan ini perkara yang kita tak suka kan. Walaupun benda itu mungkin baik bagi orang lain tapi kita rasa benda itu adalah buruk. Kan? Sebab benda yang kita tak suka. Jadi disebutkan dengan perkataan short. Nanti kita akan jelaskan lebih lanjut. Baik. Jadi kalau kita tengok uh, sedikit dari sudut uh, uh, fiqah dan nazar. Kerana kan? bila kita mentafsirkan ayat-ayat Al-Quran ini, dia tidak dapat lari daripada perbahasan fiqah kan daripada sebahagian ayat-ayat al-Quran kan kerana sebahagian ayat al-Quran itu mengandungi tasyriat kan pensyariatan jadi kita sebutkan secara asaslah tentang fiqah fik nazar baik yang ini dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan tadi yufu nabin naziri yang ini dari sudut sifat sifat mereka yang mana uh, telah menyempurnakan ataupun mereka ini akan menyempurnakan nazar mereka adapun dalam ayat yang lain dalam surah al-hajj ayat 29 Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dengan bentuk uh, mereka uh, kemudian hendaklah mereka membersihkan dirinya dan hendaklah mereka menyempurnakan nazar-nazarnya Ini dalam bentuk amr dan syarah al-amr yani hendaklah mereka menyempurnakan jadi dalam uh, perbahasan uh, sulfiq maknanya kalau uh, sesuatu benda yang berbentuk arahan maka uh, secara umumnya dia menunjukkan kepada satu bentuk kewajipan yang wajib untuk menyempurnakan wal yufu yufunuzurhum wajib menyempurnakan nazar nazar mana kata bila mana seorang itu dia telah bernazar, maka dia wajib untuk menyempurnakan nazar tersebut. Cuma kita nak tengok sikit tentang macam mana nazar itu terbentuk, bagaimana yang dikatakan nazar, apakah rukun-rukunnya, dan juga apakah bentuk kalau kita tak dapat nak penuhi nazar, adakah cara lain. Yang ini, kalau uh, dari sudut pembahagian-pembahagian uh, nazar, uh, nazar mana yang kita boleh, uh, maknanya kita tak payah tunaikan, maknanya kita boleh memilih uh, untuk uh, kafarah dan sebagainya. Baik. Yang pertama sekali, bila kita nak faham sesuatu uh, hukum fiqh itu, kita tahu dulu dari sudut rukun dia. Uh, macam kita katakan uh, solat, kan? Uh, jadi kita nak memahami solat itu dasarnya adalah memahami rukun-rukunnya. Dan nazar ini juga dia mempunyai rukunnya. Dan rukunnya itu ada <coughs> ah, rukunnya itu ada tiga. Yang pertama, rukun nazar yang pertama adalah bentuk ucapan. Ataupun kita sebut uh, dalam bahasa Arab sebagai uh, uh, Sirah. Ia ya, ini bagaimanakah bentuk ucapan yang nak disebutkan itu. Adakah ucapan itu dia mesti pada lisan ataupun uh, kalau lintasan hati bagaimana. Jadi dari sudut uh, ucapan itu uh, maka pada rukun yang pertama uh, dia adalah iaitu uh, sirah. Jadi saya akan lanjutkan penerangan kepada setiap rukun ini. Nanti kita sebutkan dulu tentang rukun-rukun sebelum daripada kita uh, sebutkan secara detail berkaitan dengan setiap rukun tersebut. Baik. Yang kedua adalah orang yang melakukan nazar. Ini siapakah yang bernazar tersebut? Ini bentuk ucapan dia. Siapa yang bernazar tersebut? Maka dia yang perlu melaksanakan uh, nazar tersebut. Dan yang kedua, perkara yang dinazarkan. Perkara yang dinazarkan ini sama ada uh, dia nak melaksanakan sesuatu. Kalau contoh dia mendapat sesuatu, dia nak melaksanakan sesuatu. Ataupun dia nak meninggalkan sesuatu uh, apabila uh, dia uh, nak melaksanakan sesuatu. Jadi kita akan sebut nanti ini rincian, perincian daripada tiga rukun ini. Cuma nak sebutkan rukun nazar ni hanya ada tiga. Ini bentuk ucapan, sirah, bagaimana ucapannya. Yang kedua, orang yang melakukan nazar. Siapakah mereka yang mana dikatakan layak melakukan nazar. Dan yang ketiga, apakah perkara-perkara yang boleh dinazarkan. Baik. Yang pertama. Iaitulah bentuk ucapan ataupun kita katakan sirah. Ini kalau tuan-tuan dan perempuan mungkin ada soalan. Ini boleh kemukakan soalan. Mungkin berkaitan dengan pernah bernazar dan sebagainya. Ini apa yang saya mampu untuk jawab, saya jawablah. Dan kalau tidak, kita bawa perbincangan itu pada minggu akan datang. InsyaAllah. Baik. Yang pertama sekali adalah a uh, bentuk ucapan. Ya ini yang kita sebut sebagai sirah. Sekejap eh. Tengok uh, kalau di laman Facebook kita. okay. Ya ini sirah ataupun bentuk ucapan itu dia mestilah a uh, dalam bentuk yang ilzam ataupun bukan bukan apa kata apa bukan main-main. Maknanya memang dia bersungguh nak menyebutkan ucapan tersebut. Contoh dia kata ke atas diri aku sekian-sekian perkara ini. Jadi menunjukkan kepada Islam. Bukan sekadar dia kata iskalaulah kalau lah macam ni rasa nak buat macam ni lah. Ha, contoh, itu bukan perkataan yang ilzam. jadi, iltizam ni maknanya dia sebutkan tentang maknanya dia memang nakkan benda sesuatu perkara itu dengan hasilnya dia akan uh, melakukan sesuatu perkara yang berkaitan dengan ibadah. Okay, Baik. Yang pertama adalah dari sudut niat. Kan. kata apabila dia nak bernazar, haan, Adakah kan nazar itu dia cukup sekadar nazar dalam bentuk lintasan hati contohlah kita katakan tiba-tiba kan -tiba kita teringat mungkin dalam suasana apa nama sekarang ni pandemik ke mungkin dengan suasana banjir dan sebagainya mungkin sebahagian daripada kita ataupun kenalan kita yang yang Allah izin mungkin jatuh teruklah Yang ni dengan covidnya lagi tiba dengan banjir pun dia kena kan jadi dia bernazar kalaulah contoh dan dia buat bisnes contoh kan. Kalau dia uh, a dia, dia dia terlintas dalam hati, ish kalaulah uh, apa ni uh, apa nama Allah izin. Makna kata bisnes dia okey dan dia nak berzakat contoh. Dia tak sebut pun. Maksudnya, dia lintasan dalam hati semata-mata. Jadi bagi kita dalam mazhab syafi'i. dan sesuatu yang berbentuk lintasan hati ini dia tidak dikira sebagai niat ataupun dia tidak dikira sebagai nazar. Sebab apa lintasan hati ini dia datang dia datang orang oh, kata apa? Datang kadang-kadang dalam bentuk uh, waswasah. Kan? Waswisu bihi Kan? Ya yeah, ini kadang-kadang benda itu datang dalam bentuk maknanya bisikan bisikan syaitan. Kenapa bisikan syaitan dalam perkara ni? Kerana syaitan ni dia suka kalau kita walaupun kita bernazar untuk melakukan kebaikan tapi dalam hadis Nabi SAW Nabi SAW sebut lan yushaddadin illa ghalabah. Tidaklah seorang yang mana dia nak memberat-beratkan diri dia dalam agama melainkan dia akan terkalah sebab itu nanti kita tengok di dalam penghujung uh, pembincangan ini ada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan tentang ya uh, ini saranan untuk kita uh, tidak bernazar dengan sesuatu benda yang di luar kemampuan kita uh, Kenapa? Kerana nazar ni wajib ditunaikan. Uh, kalau tak ditunaikan maka berdosa dan kita kena kafarah dan sebagainya. Uh, jadi Uh, lintasan hati ni uh, dia tidak dikira sebagai nazar. Uh. Apa ataupun bentuk ucapan yang dikira sebagai nazar iaitulah uh, dengan ucapan lisan. Uh, dengan ucapan lisan maknanya kita sebut uh, jika Allah uh, apa nama uh, bantu aku dalam apa ni perniagaan contoh uh, maka uh, nak zakat Uh, apa nama nak berzakat contoh sebagai contoh. Jadi itu adalah bentuk eh uh, lisan. Jadi ada dia punya eh uh, apa nama kehendak dia tu dan juga ada dia punya uh, ibadah yang dia nak lakukan, iaitu zakat. Baik. Cuma uh, dari sudut lisan itu pula uh, perlu dilihat sebutannya itu uh, dikira nazar ini bagaimana? Adakah semata-mata kalau kita kata walaupun disebut secara lisan kan? Dan kalau lah uh, okey ni kira nak apa nama nak bagi sedekah lah kan, kat orang miskin. And, jadi adakah itu uh, merupakan nazar ataupun tidak? Ha, jadi bagaimana bila kita katakan nazar itu dikira melalui lisan jadi lisan itu sebutan dia itu macam mana? Baik, yang paling sarih, yang paling jelas sekali apabila disebutkan dengan nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Contoh, kan kalau dikatakan kalau Allah kan berikan kepada saya sekian-sekian, maka saya akan melakukan sekian-sekian. Jika Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan anak kepada saya, maka saya akan berikan hadiah kepada isteri saya contoh kan. jadi maknanya iaitu dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala maka terbentuklah terbentuklah nazar tu. itu maknanya itu jelaslah kan. Ataupun walaupun tak menyebutkan nama Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi dia menyebut dengan iltizam, menyebut dengan ilzam dalam hal ibadah. contoh Kalau uh, cuma dari sudut kita Ha, saya tak pasti dari sudut kalau kalau kita menyebutkan perkataan kalau ni dikira sebagai uh, ilzam ataupun tidak. Ha, sebab kalau kita ni kadang-kadang dia menunjukkan macam ketidakpastian. Ha, tapi kalau maknanya betul kita nak bernazar maka kita sebut jika. Ha, jika Allah Subhanahu Wa Taala berikan ha, kepada uh, ataupun tadi yang kedua maknanya uh, dari sudut ilzam tapi tak sebut nama Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma apa yang disebutkan itu adalah perkara ibadah. Yang mana ibadah ini tidak ada perkara uh, tidak ada apa nama uh, ibadah melainkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala contoh. Kan kalau dapat uh, jika uh, dapat anak lelaki uh, maka nak sembelih uh, kambing dua ekor. Ha, jadi disembelih disebabkan nazar bukan sembelih sebab akikah dia sembelih disebabkan nazar. Ini nak sembelih kambing dua kek, dua ekor. Dan ini dia tak sebut pun nama Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma kita tahu daripada ibadah penyembelihan itu dia tidaklah dilakukan kerana selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala maka sebutan itu juga dikira sebagai nazar. Jadi ini secara ringkasnya tentang bab sirah. Ini dalam bentuk ucapan kita tentang nazar. Cuma dari sudut sebutan. Perkara yang uh, dinazarkan ini. Dia tidak bolehlah perkara-perkara yang melibatkan maksiat. Uh, contoh. Kalau uh, kalau aku mengumpat. Uh, aku akan uh, bayar. Contoh uh, aku akan berikan sedekah. Uh, jadi tak boleh. Uh, kerana apa? Kerana umpatan itu dia adalah. Dosa. Seolah-olah macam kita nak menghalalkan dosa. Maka itu tak boleh. Dia mestilah dalam rangka perkara-perkara ibadah. Dan juga apa yang nak dilakukan, amalan selepas daripada nazar itu tercapai juga dalam rangka ibadah. Baik Itu yang pertama. Bentuk ucapan yang kita sebutkan sebagai syirah. Baik, kalau ada soalan boleh tanya eh? Ya, insyaAllah. Baik, yang kedua adalah orang yang bernazar. Mana kata orang yang bernazar itu apa ciri-ciri yang uh, perlu ada pada diri dia. Iaitu yang pertama dia mestilah Islam. Mana kata kalau orang yang kafir, orang yang bukan Islam dia bernazar maka tak terpakai dan juga tak apa ni tak tertanggung ke atas dia untuk melaksanakan. Kenapa? Kerana nazar ini adalah salah satu ibadah kan. Yang ini ibadah kita orang Islam. maka dengan niat nazar a dia mestilah Islam. Yang kedua, orang yang bernazar itu juga mestilah kan Tadi kita sebut sebagai mukallaf, orang yang ditaklifkan. Jadi tidak sah nazar kanak-kanak ataupun nazar orang yang gila. Maknanya orang gila bernazar kan. Jadi dia tak sah nazar dia. Ataupun kanak-kanak maka tidak sah juga nazar dia. Dan yang ketiga, ciri orang yang bernazar itu dia mestilah datang dalam bentuk sukarela. Maknanya kata dia bukan dipaksa. Dan kalau didapati dia dipaksa untuk bernazar, maka nazarnya itu juga tidak sah. Nazar ini maknanya satu benda yang dilakukan dengan sukarela. Untuk, uh, tadi kita sebut untuk takarru. Ini untuk mendekatkan diri kepada Allah Taala. Baik. Kemudian yang ketiga, rukun yang ketiga, iaitulah, perkara yang dinazarkan. Iaitulah perkara yang dinazarkan dia mestilah berkaitan dengan ibadah ibadah sunat. Yang saya letakkan dalam kod tu iaitulah dia tidak boleh berubah. Makna tidak boleh berubah ini contoh kalau kita perkara yang kita nazarkan contoh tadi kita kata kalau jika Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita anak mungkin penantian kita dah lama kan Mana kita bernazar bagi kita anak maka kita nak hadiahkan isteri kita emas contoh kan contoh kita nak hadiahkan emas maka bila Allah Subhanahu Wa Taala jadi hadiahkan emas tu maknanya itu ibadah kan ibadah sunat benda bukan benda yang wajib so ia dikira sebagai nazar okey itu yang pertama Cuma dalam bab ketika mana Allah Subhanahu Wa Taala kan maknanya telah berikan kepada kita contoh Allah dah beri daripada anak bagi dia anak. Maka kan tak boleh untuk dia oh waktu tu mungkin bila dah dapat anak ni maknanya kata mungkin pembelanjaan banyak maksudnya dari sudut banyak kos lah kan nak kena keluarkan jadi boleh tak maknanya nak adahkan isteri tu tak mau bagi emas nak bagi benda lain. Jadi tak boleh. Kan? Ini dia mesti berdasarkan apa yang dinazarkan. Ini dia tak boleh berubah lah kalau kita nak sedekahkan emas. Ini hadiah emas, hibah lah. Emas, maka kita perlu memberikan hibah emas. Cuma, apabila kita menyebutkan sesuatu benda itu secara umum. Contoh tadi kita katakan emas. Ini tak semestinya emas tu maknanya gelang emas. Maknanya kata apa? Uh, apa ini? Maksudnya berat lah kan Tapi boleh jadi satu orang kata apa uh, 5 gram ke, berapa gram ke Ataupun cincin ke sebagai contoh Emas Jadi syaratnya dia mesti emas Yang tak berubahnya itu adalah Berdasarkan apa yang kita sebutkan Itu nak berikan emas Cuma bila kita sebutkan secara umum maka kita boleh lah berikan sama ada nak bagi cincin ke nak bagi orang kata apa nak bagi a uh, sikit apa ni berapa gram ke nak bagi gelang ke ataupun nak bagi jongkong ke nah ha, itu terpulang kan ha, kerana apa yang penting adalah dia tak berubah ha, dari sudut uh, uh, sifat apa ni zat dia tu cuma dari sudut uh, bila disebutkan secara umum maka boleh umumlah. tapi kalau spesifik Ha, nak beri gelang emas maka kena beri gelang emas ha. sama ada contoh kata isteri tak suka ha, tak ada orang perempuan tak suka emas eh ha, jadi contoh katalah ah ha, ni kata eh daripada beli emas ha, baiklah beli benda lain tak boleh kan ha. jadi mesti ditunaikan dulu maknanya suami so, me mesti ditunaikan dulu beli gelang emas kemudian isteri nak jual balik nak buat apa dengan duit itu terpulang ha. Walaupun isteri dia tidak ada hak untuk kata pada suami tak apalah bang tak payahlah beli gamas beli benda lain je sudahlah. Tak boleh. Dia mesti menunaikan hak nazar itu Orang yang akan menerima contoh hadiah daripada nazar itu Dia tak boleh kata tak apalah ubah ni ke ubah tu tak boleh Kerana syaratnya itu bila dia dah niat sedemikian Maka dia perlu tunaikan sedemikian Baik Okey perlu saksi dalam bernazar untuk tujuan mengingatkan kita kalau terlupa. ini saksi dalam nazar dia tidaklah wajib. Sebab itu tadi kita sebut ayat ini sebut yufuna min nazri wa yakhafun. jadi perasaan sendiri rasa takut dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita yang tahu kita bernazar ataupun tidak. Tapi dari sudut kalau kita tujuan nak mengingatkan kalau kita terlupa bagus. Dia macam uh, macam hutang juga. Sebab nazar ni maknanya hutang juga. Kita berhutang dengan Allah SWT. Wajib kan? Satu ibadah yang kita berhutang dengan Allah SWT sebab kita mewajibkan pada diri kita. Tetapi, kalau kita maknanya bila, ini kita sebut lah. Satu bagusnya bila kita sebut, yang ni kalau Allah izin, apa nama, kita meninggal sebelum daripada kita sempat tunaikan nazar, sekurang-kurangnya, ahli keluarga kita dapat menyelesaikan. Uh, nazar kita tersebut. Uh, ataupun mungkin yang uh, ini kalau tak uh, selesaikan nazar itu tak laksanakannya maka dibayar kafarah dan sebagainya. Jadi maknanya bagus untuk kita bagi tahu juga kepada orang lain satu untuk mengingatkan kita kalau kita terlupa. Yang kedua mungkin uh, sebagai kesinambunganlah uh, pelaksanaan nazar itu kalaulah kita balik bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala terlebih dahulu. Okay, Baik. So boleh faham ni. Eh? Yang ni dari sudut ibadah sunat dan dia tidak boleh berubah. Yang ni dari sudut kalau kita nazarkan satu perkara hadiah dalam bentuk ain ataupun hadiah itu maka dia tak boleh berubah. Cuma bila kita sebutkan secara umum maka dia kekal dengan keumumannya. Maka kita boleh sesuaikan dengan makna nazar tersebut lah. Walaupun mungkin waktu kita apa nama Sebut tu nak bagi emas contoh tadi, nak bagi emas pada isteri. Kita dah terbayang ni, mungkin kita dah pergi kedai emas, duduk terbayang kata nak bagi apa ni gelang emas sebagainya kan. Ini bayangan itu tak dikira. Ha, kan? kerana dia bukanlah termasuk dalam lafaz tersebut. Ha, cuma ada pun lebih baik kalau kita dapat menunaikan sebagaimana apa yang kita niatkan. Sebab tadi kita sebut niat dengan nazar ini, dia tak cukup dengan hati. Yang ni melaksanakan jadi dia mesti juga disebut dengan lisan. ya. Baik. Dan perkara yang melibatkan nazar ini dia tidak berlaku dalam perkara yang harus. Ha, contoh. kalau uh, jika dapat a uh, apa nama sekian-sekian uh, ni -sekian, kita nak ma nak makan. Ha, contoh kita kata kita nak makan untuk diri kita. kita nak makan uh, apa nama nak makan sesuatu lah, nak kita nak makan ke kita nak buat perkara-perkara yang harus lah, nak mandi ke dan sebagainya. Jadi dia tak berlaku nazar tak berlaku dalam perkara-perkara yang harus dan juga dia tidak berlaku dalam perkara ibadah yang wajib dalam ibadah yang wajib. Contoh, ya ini nak bernazakalau apa ni dapat sekian-sekian nazar nak apa nama nak puasa Ramadan ataupun hmm. nazar nak tunaikan solat lima waktu. Jadi dia tak berlaku nazar di situ kerana ibadah itu telah diwajibkan. Memang wajib. Ha, ini tak perlu dinazarkan. Jadi ibadah, nazar ini dia hanya berlaku kepada ibadah-ibadah ibadah-ibadah sunat. Baik. nazar juga dia tidak berlaku dalam hal maksiat. Jadi nazar ini tak berlaku dalam hal maksiatnya dia ada dua. iaitu yang pertama kalau dia menazarkan untuk meninggalkan maksiat dengan dia nak buat perkara apa nama yang baik. Jadi, itu tidak berlaku ataupun dia menazarkan mendapatkan sesuatu tetapi dia nak melakukan hal maksiat dia faham ni eh? contoh kan dia kata kalau tadi saya sebutkan tadi dia dalam dua keadaan keadaan pertama iaitu contoh dia kata kalau aku tak mengumpat hari ni kan aku nak bagi sedekah jadi maknanya dia bernazar meninggal apa ni maksiat tetapi uh, dia nak apa ni nak melakukan uh, amal kebaikan ni nazar tak berlaku di situ ataupun nazar ini dia akan berlaku cuma dia berlaku pada jenis nazar nanti kita sebut jenis-jenisnya iaitu contoh macam sebelum ni dan kalau ingat apa ni yang viral ketika mana apa ni perlawanan akhir tiga apa tu saya pun lupa lah. Yang ni JDT lawan dengan KL kan. Ada seorang yang mana dia menazar. Kalau JDT menang. Maka dia akan jalan. kalau JDT menang. Eh, kalau JDT kalah kan dia akan apa ni jalan bogel kan jadi maknanya benda yang satu benda yang dapat tu harus kan tetapi dia nak buat benda yang maksiat kan dalam bab ini kan apa yang dinazarkan itu dia tidak boleh dilaksanakan yang dipanggil nazar al lajaj tetapi nazar itu terbentuk cuma dia perlu membayar kafarah Nanti kita sebutkan selepas ni tentang jenis-jenis nazar untuk lebih uh, lebih uh, apa nama uh, kefahaman. Baik, cuma nak sebutkan secara umumnya nazar ini dia tidak berlaku dalam hal-hal maksiat. perkara-perkara maksiat. Sebagaimana yang Nabi SAW sebut dalam hadis riwayat Bukhari, "Man nazara an yuti Allah falyut falyuti'hu." وَمَنْ نَزَرَ أَيْ يَعْسِيَهُ فَلَا يَعْسِهِ Barang siapa yang bernazar, untuk mentaati Allah Subhanahu Wa Taala maka hendaklah dia melaksanakan ketaatan tersebut dan barang siapa yang bernazar untuk melakukan maksiat maka janganlah dia melakukan maksiat tersebut. Maknanya dia tidak jadi nazar tetapi kita tinggalkan maksiat tersebut. Baik. Saya masuk pada jenis-jenis nazar. Ini untuk kita faham. Jadi jenis nazar ni disebutkan oleh para ulama ada tiga. Ada tiga jenis nazar. Iaitu yang pertama, nazar disebut sebagai al-lajaj. Iaitu seorang yang bernazar dengan maksud menegah dirinya ataupun orang lain daripada melakukan sesuatu atau berlaku tahkik keberlakuan pada suatu berita. Contohnya, kalau aku bercakap dengan dia ataupun kalau aku tidak bercakap dengan dia atau kalau dia tidak bercakap dengan aku. Ini yani dia menegah sesuatu itu diri dia ataupun yang berlaku ke atas diri dia. Dia melaksanakan ataupun orang lain melaksanakan ke atas diri dia. Jadi kita sebut jadi nazar ni maknanya orang yang melakukan nazar tu maksudnya diri dia lah. bernazar pada diri dia. Ha, yang ni maknanya dia tak boleh nazarkan tolong nazar pada orang lain. Tapi kalau sama dia dua sama ada dia nazar benda itu dia lakukan ataupun benda itu akan dilakukan ke atas dia. Ha, yang ni semua berkaitan dengan diri dia. Contoh, kalau disebutkan macam ni, kalau aku bercakap dengan dia, aku akan berpuasa. Kalau dia tidak bercakap dengan aku, maka aku akan berpuasa. Ataupun dalam bentuk tahkik yang ni berlaku ke satu benda. Kalau benda itu betul, maka aku akan berpuasa. Ini dipanggil Nazar Al-Lajjaj. Jadi kalau contoh dalam bab tadi, apa nama, yang JDT tadi, yang ini dia dalam kategori nazar al lajjaj Nazar al lajjaj ni maknanya, jadi dia kata kalau jadi tikalah, dia akan berjalan. Jadi dalam keadaan bogat. Jadi berjalan dalam keadaan bogat itu adalah maksiat. Tapi nazar itu terjadi dengan dia perlu membayar kafarah. Kerana nazar al lajjaj ini, dia adalah dalam kategori nazar yang mana ketika mana kita menazarkan di kita boleh ada pilihan untuk uh, melangsaikan nazar itu dengan kafarah. Adapun kalau uh, nazar yang kedua dan yang ketiga, nazar al-mujazah dan nazar mutlaq ini yang mana kedua dan ketiga ni dia panggil nazar at-tabarrur. Tabarru ni maknanya dia tak boleh memilih kafarah dulu. Yang ni dia perlu melaksanakan dulu apa yang dinazarkan walaupun benda itu tertangguh. Faham ni? Eh? Ini tadi kalau orang yang mana dia uh, nazar tadi, dia nak buat benda yang maksiat, nazar itu berlaku dari sudut uh, tapi maksiat tu dia tak boleh buat. Di maksiat itu macam mana nak keluarkan Uh, dia daripada jalan tu dia termasuk dalam nazar alaj al maka dia nak kena bayar kafarah. Jadi kenapa ulama menyebutkan hal ini berlaku nazar kerana nak memberatkan kepada mereka yang bermain-main dengan uh, ibadah sebab ha, nazar ni ibadah. Ha, maknanya sebab ha, dia tak boleh sekadar uh, bila kata tak ada nazar dalam hal maksiat bukan makna bila dia nazar dengan maksiat benda tu tak terjadi tak. Nazar itu berlaku ha, tapi tak boleh dilakukan maksiat tersebut. Ha, itu maknanya. Ha. Baik, yang kedua, tadi kita sebut yang pertama, yang kedua adalah nazar yang disebut sebagai al-mujazah. Ya ha. seorang itu yang mana dia berniat nazar dengan maksudnya jika dia datang sesuatu nikmat atau terhindar sesuatu perkara yang buruk. Ah ha. yang ini yang biasalah. Yang biasa. Ha. Yang biasa kita bernazar, yang kita faham makna nazar contoh tadi kita sebut kan. Mana kalau kita dapat apa ni sekian-sekian dapat anak ke, kalau kita dapat apa nama uh, kekayaan ke, dapat rezeki yang lebih ke ataupun kalau kita dihindar uh, Contoh contohnya sekarang Maknanya mungkin kita antara spot tempat yang uh, banjir. Ini kalau kita uh, apa ni dihindari dengan banjir, uh, maka kita nak ni sekian-sekian, maka itulah nazar al-mujazah. Jadi nazar al-mujazah ni dia perlu laksanakan nazar itu terlebih dahulu. Mana apa yang dinazarkan? Contoh dia nak berpuasa tiga hari. Maka dia perlu laksanakan itu dulu. Tapi kalau dia tidak mampu barulah kan uh, di penama dikaffarahkan. Beza, nazar yang pertama tadi maknanya dia tak boleh buat maka dia boleh memilih untuk kafarah. Tapi yang kedua dan ketiga ni dia perlu laksanakan walaupun tertangguh. Maknanya kata mungkin dia kata dia nak berpuasa tiga hari. Tapi selepas dapat tu dia tak boleh puasa terus tiga hari. Tapi tangguh sekejap. Maknanya untuk apa nama sekian-sekian waktu dia boleh berpuasa pula. Maka perlu laksanakan. Ini dia tak pergi terus kepada kefarah. Kemudian yang ketiga adalah nazar mutlak. Ha, ini nazar mutlak ni maknanya kata seorang yang bernazar secara mutlak untuk melakukan sesuatu kurbah tanpa mengaitkan dengan sesuatu. Dan nazar ini adalah merupakan nazar yang terbaik lah. Ini contoh. Dia apa nama. Nazar nak sedekah. Tapi bukan dengan niat. Oh niat sedekah ni mudah-mudahan rezeki dapat letak. Jadi mana niat sedekah. Sebab itu tuan-tuan. Ini cara apa ni para ulama sebut kan pada kita kan yang ni kita nak uh, gandakan amalan uh, kebaikan kebajikan yang kita lakukan contoh kalau tuan-tuan Uh, mungkin uh, hari Jumaat contoh kalau apa nama lelaki kan hari Jumaat contoh kita nak uh, nak masukkan duit dalam tabung uh, jadi kita nazar nazar mutlak uh, maknanya uh, apa nama nanti uh, bila kita pergi Jumaat ini kita nak apa nama nak nazar uh, nak apa ni masukkan duit dalam tabung tanpa kita mengaitkan apa-apa bentuk uh, maknanya uh, bila kita nak, nak masuk duit dalam tabung tu dengan niat-niat yang lain. Eh, maknanya kita bernazar nak buat satu perkara. Maka itu dah menjadi, bukan jadi sunat lah. Dia menjadi kewajipan. Jadi bila jadi kewajipan maka pahalanya bertambah. Hmm. Jadi macam macam tu juga kalau dalam bulan Ramadan. Yang kita nak masuk bulan Ramadan kan. Yang ni kita suka bersedekah dalam bulan Ramadan kan. Ini sebelum kita bersedekah tu kita niat nazar. Ha, jadi kita mendapat pahala wajib. kan lebih besar pahala wajib tu. ini kita sebut, saya sebut dan tadi kan. Dari sudut pahala wajib kan. Memang pahala sunat memang pahala wajib dia besar. tapi dari sudut kedekatan diri kita dengan Allah dinilai dengan perkara-perkara sunat. Jadi maknanya bila kita nak sedekah, ha, kita niatkan nazar sebagai contoh itu cara apa nama kita menggandakan amalan lah. Jadi seorang itu dia menazar secara mutlak untuk melakukan sesuatu kurbah. Kurbah ni mana satu amalan yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala tanpa dia mengaitkan dengan sesuatu apa pun. Baik. Dan kita sebutkan tadi tentang kafarah nazar. Jadi kafarah nazar ini dia mesti apa, uh, uh, mengikut turutan. yang uh, ini yang pertama mendekakan hamba. sekarang ini dia ada hamba. Uh, maknanya kata kena berikan makan ataupun pakaian kepada 10 orang miskin. Uh, jadi nilai makanan uh, kalau ikutkan ah uh, pusat-pusat apa nama agama Majlis Agama ni nilai dia 10 orang miskin ni kalau satu orang lebih kurang RM60 lebih kuranglah lah. Uh, jadi kali 10 dalam dia berkurang RM800. Ah uh, lebih kuranglah. lah. Uh, ataupun kalau tak mampu maka berpuasa selama Tiga hari. Ha, tapi tak disebutkan tiga hari berturut-turut. Tapi puasa sebanyak tiga harilah. Ini bentuk kafarah nazar. Ha. Jadi kalau tadi. Tiga nazar tadi. Nazar yang pertama tu. Maknanya kata kalau dia tak, dia tak mampu. Ataupun dia tak boleh buat. Memang tak boleh buat. Sebabkan yang dinazarkan. Itu adalah maksiat. Maka dia kena kafarah. Ha. Tapi. Yang kedua dan ketiga. Dia mesti laksanakan terlebih dahulu. Ha. Iaitu. Contoh. Han, uh, kalau dia bernazar untuk uh, berpuasa sebulan kan dia kena cuba buat dulu. tapi kalau dah memang dah tahu mungkin dah sampai umur tua ke maknanya dah tak dah, mampu dah nak puasa wajib pun dah tak mampu maka pada waktu tu barulah kafarah ada orang cakap orang yang uh, yang orang yang bernazar ni orang yang kedekut jadikan ibadat sunat jadikan wajib uh, Ha, itu betul juga. Uh, dia ada hadis yang saya sebutkan. Uh, apa nama? Uh, dari sudut hadis yang Nabi SAW sebutkan. Baik. Disebutkan sebutkan nanti sepan. Okey. Yang ni. Hadis ni. Jauhi nazar yang memberatkan diri menunaikannya di masa depan. Jadi maksudnya jangan hadis Nabi SAW. La tan, la tan, laa tanzuru fa innan nazra laa yughanni min alqadri shay'a wa inna ma yustakh yustakhraju min janganlah kamu untuk uh, kamu untuk bernazar dengan sesuka hati kerana sesungguhnya nazar tidak akan mengubah daripada takdir yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala jadi maknanya satu jauhi nazar yang mana memberatkan kerana Allah Subhanahu wa taala telah mentakdirkan kepada kita cuma Ha, kita sebut dalam minggu lepas dalam bab qada dan qadar ni kita kena tahu dari sudut ilmu Allah Subhanahu Wa Taala bila Allah kata nazar itu tidak mengubah takdir ini yang maksud takdir yang ada dalam ilmu Allah ha, maknanya kalau kita bernazar sesuatu contoh Allah bagi jadi Allah bagi di atas nazar kita pun itu bukan kerana nazar kita itu mengubah takdir tapi dalam ilmu Allah Subhanahu Wa Taala Allah akan berikan perkara tersebut sebabnya adalah nazar. Ha ini nak sebutkan nazar itu bukan mengubah takdir. Hanya sahaja ia dikeluarkan daripada orang yang bakhil. Ha jadi maknanya disebutkan nazar ini uh, dikeluarkan daripada orang yang bakhil. Jadi kalau saya tengok kepada mafhum hadis ini dia bukanlah bermakna apa yang disebutkan oleh puan tadi orang yang bernazan ni orang yang kedekut sebab jadikan apa ni ibadah sunat jadi wajib tapi makna wa inna yustakhraju bihi minal bakhil ini iaitu nak dia nak keluarkan sifat-sifat bakhil kalau contoh kalau kita nak buat perkara sunat kita nak buat perkara sunat kita nak sedekah kita rasa ish kita boleh sedekah dan kita boleh tak sedekah betul kan sebab apa sebab tadilah ah ha, sebab cara kita faham sunat tu ha, kita boleh sedekah ataupun kita tak boleh sedekah tapi bila kita dah bernazar untuk bersedekah maka kita telah wajibkan diri kita untuk bersedekah itu maknanya wa inna ma yustakhraju bihi minal wahin itu maknanya nak mengeluarkan manusia itu daripada sifat bakhil dia tu ha. ha. jadi bukanlah bermakna orang yang bernazar ni dia kedekut tapi tak dia nak mengeluarkan uh, sifat bakhil sifat kedekut tu maknanya nak menjadikan ibadah itu sunat kepada wajib sebab akan apa sebab memang manusia ni disebutkan dengan sifat bakhil ha, jadi bila benda itu sunat kita rasa okey tak apalah ha, boleh buat lain kali ha, tapi bila benda itu wajib ha, maka kita nak kena tunaikan ha, tidak dapat tidak ha, itu maksud dia baik. Ha, itu berkaitan dengan nazar. Ha, mungkin kalau ada tuan-tuan ada soalan, ha, se sebelum kita sambung kepada uh, apa ni? Sebab yang kedua, tadi yang pertama yufu nabi nazri. Ini sekadar apa ni panduan asas Kan lah. ha, panduan asas. Ha, nabi sebab nazar ini dia memang kalau saya di universiti dulu dia ada satu subjek ha, nama fik uh, aiman wan nuzur. Fik sumpah dan juga nazar. Ha, jadi perbahasan ni tu panjang lah ha, Berkait dengan kalau tak dapat nazar kan, Kalau apa ni kematian dan sebagainya Jadi itu lebih lebih panjang lah Cuma ini asas yang kita faham terhadap nazar ni Baik Kemudian ada soalan Terus Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan sebab yang kedua waya khafun saya tengok dalam tak ada Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan yang kedua iaitu waya khaufu yauman kana sharruhu mustatira. Ah jadi dalam al-Quran uh, takut dalam al-Quran sifat takut dalam al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dengan dua dua perkataan sekurang-kurangnya. Ini yani, wa iaitu daripada perkataan khauf yang ini rasa takut dan juga uh, dengan perkataan khasyah. contoh inna ma yakhsyallaha min ibadihi ulama iaitu orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala ini adalah daripada kalangan ulama. Jadi disebutkan dengan khasyah. So kita nak tahu apa makna khauf dan bezanya dengan khasyah. Baik. Khauf ini adalah maknanya satu bentuk rasa takut yang kita faham iaitu kegusaran bila kita takut ni kita resah kan kita gusar. Ah ini kegusaran hati terhadap perkara yang ditakuti. ini kita rasa resah. takut kan. Yang ni bila apabila kita gusar, kita resah ni menyebabkan kita nak menjauhi perkara-perkara tersebut. Sebab itu dalam al-Quran Allah Taala menisbahkan Contoh kepada hari kiamat ni dalam ayat ni maknanya wayakhafu na yuman ini kepada hari kiamat kerana apa di hari kiamat itu ada pembalasan adanya azab Allah Subhanahuwataala jadi menyebabkan kita rasa gelisah rasa takut dan kita nak menjauhinya kan perkara tersebut dan khauf ini juga kan disebut dalam al-Quran dalam bentuk sifat rasa takut secara umum yang ini kita bukan sekadar uh, maknanya takut pada hari kiamat azab saja maknanya takut kita uh, contoh uh, nabi ibrahim uh, ketika mana datangnya uh, apa nama uh, malaikat uh, malaikat ke rumah nabi ibrahim nabi ibrahim sediakan makanan uh, jadi mereka tak menjamah makanan fa ujasminhu khifa ini telah uh, nabi ibrahim rasa takut Contoh kita takut kepada binatang yang berbahaya dan sebagainya itu disebut dengan khauf. Uh, ini dia semua berkaitan dengan kegosaran hati yang menyebabkan kita nak jauhi perkara tersebut. Itu khauf. Berbeza dengan khasyah. Yani khasyah ni maknanya kita takut juga tapi takut kita itu adalah dengan kita membesarkan perkara yang ditakuti. Ha. Kalau khauf ni maknanya kita bukan membesarkan perkara yang ditakuti kita nak menjauhinya. Tapi kalau khasyah ni makna kita membesarkan perkara yang ditakuti itu. Memuliakannya. Ini ni makna memuliakan dari sudut kita pula rasa tadarruk. Ada bentuk ketundukan kita terhadap perkara yang ditakuti. Dan apabila adanya khasyah ini, dia tak berlaku kegusaran. Tapi dia berlaku ketenangan terhadap perkara yang ditakuti. Jadi bila contoh Ha, bila takutkan Allah maka dia tidak menyebabkan kita tahu Allah Subhanahuwataala sebut ana indazanni abdi bi aku di dalam sangkaan hamba-ku Ini kita takutkan Allah Subhanahuwataala dengan bentuk kita melaksanakan ibadah kita kenal Allah sebagai ar-rahman ar-rahim kan ha, takut untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahuwataala maka kita lebih tenang ha. dan khasyah ini takutnya itu adalah takut untuk mendekati kan ha selaf jadi maknanya kita nak menjauhi perkara tersebut. Ha, tapi khasyah ni maknanya kita takutkan Allah Subhanahu Wa Taala lagi kita nak dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu khasyah ini dalam al-Quran dia dinisbahkan kepada zat Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Kerana ketakutan kepada Allah Subhanahu Wa Taala menyebabkan manusia rasa ingin mendekati lagi, lebih mendekati Allah Subhanahu Wa Taala, lebih nak membesarkan dan nak memuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Ah, ha, baik, ini ada soalan tentang nazar. Sekiranya seorang itu bernazar, kalau tangan saya benar-benar baik, sihat seperti sedia kala, saya nak berpuasa sebulan. Tapi tangan dia baik 96% sahaja, masih ada pergerakan yang tak dapat dilakukan, wajibkah nazar? Ha. Jadi uh, kalau dia sebutkan secara umum, secara umum, maknanya kalau tadi dia sebut tentang ayat ni, maknanya umum lah, benda ini benar-benar sihat. Jadi takrifan benar-benar sihat itu apa takrif dia? Contoh eh kalau kita katakan seorang dia paralyzed lumpuh terus. Jadi kalau dia kata kalau dia betul-betul sihat maka dia nak berpuasa sebulan. Jadi makna betul-betul sihat tu contohnya apa? Adakah maknanya uh, sekadar boleh gerak kaki ke ataupun makna betul-betul sihat tu makna kata dia boleh bangun bangkit berjalan? jadi umum tu kekal pada umum. Jadi kita mentakrifkan umum. Cuma nya kalau dah 96% sihat walaupun mungkin nazar itu tak wajib ditunaikan kerana belum lagi sampai kepada apa yang kita hajati, satu peratusnya, ada baiknya juga kita menunaikan sebagai tanda syukur mudah-mudahan dengan kita menunaikan nazar itu, maka Allah Subhanahu Wa Taala sempurnakan. Tapi dia tidaklah wajib. Dia tidaklah wajib. Tapi maknanya kata yang wajibnya adalah apa yang kita niatkan. Kalau kita maksudkan benda-benda sihat itu maknanya kalau contoh tangan tadi maknanya kita boleh main badminton balik. Mungkin kalau ada gerak-gerak ini mungkin belum baik sepenuhnya. Mungkin kita biasa main badminton. Maknanya kita boleh main badminton balik maka itu makna benda-benda sihat bagi kita. Maka kalau kita boleh main tu barulah uh, ter, perlu melaksanakan nazar tersebut. Cuma kita kena faham satu benda. Uh, Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui niat kita. Uh, niat kita Allah Subhanahu Wa Taala tahu. Ni setakat mana kita apa nama uh, niatkan tadi benda-benda sihat itu. Ha, uh, setakat mana yang kita niatkan maka Allah tahu niat kita. Uh, maka kita uh, koreksi balik lah. Ha, maksudnya dari sudut ha, bagaimana kita niatkan. Kalau ada kesempatan boleh kau seterangkan uh, secara mudah. Beza nazar perlu bersandar dengan nama Allah. Dengan sumpah dengan nama Allah subhanahu wa ta'ala. Nazar. Ha, nazar ni sebab itu dikaitkan nazar. Ya. Nazar ni sebab tu saya sebut tadi uh, dalam pembicaraan fiqh dia berkait dengan fiqhul aiman wanuzur nuzur. Dia ada mereka sumpah dan juga uh, nazar. Dia berdekatan. Bahkan kafarah, sumpah dan juga nazar ni sama. Jadi beza mudah uh, nazar dengan sumpah ni. Maksudnya sumpah ni, uh, nazar ni maknanya dia bernazar untuk melaksanakan sesuatu perkara selepas daripada terjadinya sesuatu perkara ataupun mendapat satu perkara dia lebih kepada uh, nazar ni bila kita sebut nazar kalau jenis nazar tadi dia al mujazah kalau nazar mutlak nazar mutlak tadi dia lebih kepada sumpah kan nazar mutlak maknanya kita tak ber, kita tak menyangkutkan a uh, apa nama nazar kita itu dengan apa-apa perkara bersangkutan yakni nazar mutlak tadi dia itu lebih dekat dengan sumpah ah ya, secara ringkaslah kan? Ha. Tapi kalau jazaa al-mujaza al-lajaj maknanya ada perkaitan ada kait dengan apa yang kita buat laksanakan itu ha. maka uh, itu it, uh, nazar lah. Ha. Nazar yang mutlak itu lebih dekat dengan uh, sumpah. Itu beza antara nazar. Ha. Cuma nazar dengan uh, sumpah ni memang dia banyak uh, apa ni hukum yang terkait. Uh, ha. macam tadi saya sebutlah antaranya dalam bentuk kafarah pun sama dan sebagainya. Baik. Wa yawman kana syarruhu Ini dinisbahkan syar tadi kita sebut kan. Bagaimana kita boleh dinisbahkan hari kiamat itu sebagai sebagai syar. sedangkan ketetuan Allah Subhanahu Wa Taala kesemuanya mengandungi hikmah. Jadi disebabkan ia akan membebankan kita sebutkan jadi dan ia akan menyusahkan mereka yang mana uh, apa nama yang tidak takut akan mana tidak takut akan hari kiamat dan juga azab sisaannya itu maka hari itu akan menyusahkan dia akan membebankan dia maka sebab itu disebut yauman kana baik apa makna mustatira dalam ayat ini mustatira yang bermaksud merebak nah, dalam uh, terjemahan kita tengok maknanya merebak jadi ada dua maksud satu, yang pertama, maksud merebak ini adalah azab api neraka itu sendiri. Macam api kan, bila dia nyala kan. Kalau dia menyala satu tempat, mungkin kita tak takut. Tapi bila menyalanya itu merebak ke banyak kawasan, maka kita pun lari. Dan begitulah juga, mustatirun dikaitkan dengan hal hari kiamat. Merebak maknanya satu persatu berlaku kehancuran itu satu persatu berlaku. Ha, merebak dia punya uh, azab ataupun kehancuran itu. Hal-hal yang berkaitan dengan hari kiamat. Ha, apa ni apa uh, ni uh, matahari digulung kemudian langit hancur dan sebagainya. Jadi apa nama dia punya hal-hal hari kiamat itu dia berlaku satu persatu kehancuran itu. Itu maksudnya merebak kemusnahan itu merebak satu persatu. Baik. Yang kedua makna mustatiro ini juga membawa maksud pada hari kiamat orang-orang yang bermaksiat itu dia akan berserakan Ini yani ni lari mengatalah membuat berserakan kerana apa kerana ketakutan kerana mereka tidak takut di dunia maka Allah berikan rasa takut di hari berserak dan Allah Subhanahuwataala sebut wa khafun dengan bentuk fi'lul mudhari' kan ah. fi'lul mudhari' ah. Yang ini nak sebutkan tentang takut kita kepada hari kiamat itu perlu berlaku secara berterusan. Yang itu Nabi SAW sebut dalam hadis orang yang bijak itu dalam hadis yang ta'im. Al-kayisu mendana nafsu ila lima ba'dal maut. Yang ini orang yang bijak itu adalah orang yang mana menyediakan diri dia, membekalkan diri dia terhadap perkara yang dia akan tempuhi selepas daripada kematian dia. Ini maknanya takut kita terhadap hari kiamat itu membawa kita lebih banyak nak bersedia. Dan persediaan itu berlaku secara berterusan. Maka disebutkan fi'alul mudara'at. Mudara'at ini maknanya present continuous. Berterusan. Terhadap perkara yang pasti berlaku. Ini menarik. Al-Khafun rasa takut itu disebut dengan present tense. Tetapi Hari kiamat tu disebutkan dengan pastan. Kana syarruhu. kana ini menunjukkan kepada pastan, benda yang telah berlaku. Jadi kenapa hari akhirat ni ataupun perkara-perkara yang berkaitan dengan kiamat, izas suku kuwirat. Yang ini cerita tentang uh, matahari telah digulungkan. Kenapa disebutkan dengan telah? Kerana sesuatu yang telah berlaku menunjukkan bahawa ia pasti berlaku. Dia Allah menyebutkan dengan bentuk Uh, pastian bukan kerana dia telah berlaku tapi nak sebutkan bahawa ia pasti berlaku seumpama dia telah berlaku kan ha. baik wayakhafu yawman kana shuruhu mustatira kemudian sebab yang ketiga uh, sebab kepada uh, orang yang uh, mendapat nikmat Allah Subhanahuwataala pada ayat yang ke-6 uh, 5 dan 6 itu Allah Subhanahu Wa Taala sebut wa yut'imuna at-ta'ama 'ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira iaitu lah mereka juga memberikan makan benda-benda makanan yang dihajati dan disukai kepada orang miskin dan anak-anak yatim serta orang tawanan baik jadi kata Imam Ar-Razi ketaatan itu dia ada dua keadaan satu mengagungkan perintah Allah Yu, yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira yakni mengagungkan perintah Allah rasa takut terhadap hari kiamat dan yang kedua adalah kasih sayang sesama manusia wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira maknanya ada hablun minallah dan hablun minan minannas baik wa yut'imuna at-ta'ama 'ala hubbih. Kenapa Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan perkataan at-ta'am sedangkan kalau kita kata wa yut'imun uh, yut'imun itu maknanya memberi makan. Cukup untuk menggambarkan keadaan memberi makan tu. Wa yut'imuna al-masakin contoh. Ah ini cukup. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala sebut wa yut'imuna at-ta'am kerana nak sebutkan Makanan yang diberikan itu bukan makanan yang biasa-biasa. Ha, tapi makanan at taam itu adalah Ala Hubbihi. Ha, iaitulah keadaan makanan itu diberikan. Ha, disebutkan at taam itu kerana nak menyebutkan keadaan makanan itu diberikan. Iaitulah Ala Hubbihi. Yang mengandungi dua makna. Makna yang pertama iaitu dalam terjemahan pun kita dapat uh, fahami iaitu makanan yang diberi itu sendiri adalah makanan yang dihajati. Maknanya si pemberi itu berhajat terhadap makanan itu. dan mungkin juga uh, perkara yang dia sukai. Uh, dan tanalul birr hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ya uh, ini kamu tidak mendapat uh, satu bentuk uh, rasa infak yang betul-betul uh, melainkan kita beri apa yang kita sukai. Tetapi disebabkan isar. Maknanya dia mendahulukan uh, rakan ataupun mendahulukan orang yang diberikan itu. Kepada penerima, maka dia berikan kepada orang lain. Ini adalah sebuah kualiti pemberian. Ini satu benda yang kita kena faham. Yeah. Iaitu dalam kita nak memberikan sesuatu. Dia bukan sekadar uh, pemberian tapi dia juga berkait dengan kualiti. Ha, kualiti. Kualiti pemberian. Contoh dalam musim banjir kan. Ada satu tempat di Bukit Janggang, Bukit Janggang kan. Ni uh, mereka ni menerima banyak sangat pakaian. Ha, dan yang menyedihkan, kadang pakaian itu ada yang koyak yang yang, yang tak boleh digunakan pun. Ha, tak boleh dipakai pun. Dia sekadar orang bila letak tu just nak kosongkan almari dia. Ini satu benda yang tak patut berlaku lah. Jadi maknanya dalam ayat ni mengajar kita bukan dari sudut makanan saja. Dari sudut makanan pun maknanya sudah tentu kita kena beri makanan yang terbaik. Makanan yang kalau kalau dapat kat kita pun kita nak makan. Itu paling mudahlah bukan dapat yang dah basi, bukan dapat yang kering ke apa dan sebagainya. Walaupun ialah dari sudut orang yang menerima, itu lain maknanya dia perlu bersyukur. Hmm. tapi maknanya kita yang sebagai yang nak memberi ni, maka kita berikan dengan uh, dengan terbaik. Hmm. ataupun makna at taam ala hubbihi ni juga boleh membawa maksud makanan itu diberi atas dasar kecintaan. Hubbihi itu adalah kecintaannya kepada perkara kebaikan ataupun kecintaannya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala semata-mata dan kerana ayat selepas itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut tentang keikhlasan iaitu innamanutu'ikum liwajhillah ha, jadi menyebutkan bahawa dia ada kesinambungan ini yani diberikan atas dasar cinta kepada perkara kebaikan kerana dia mengharapkan uh, apa nama uh, ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Baik. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan ada tiga golongan di sini iaitu miskinan wa yatiman wa asira. Miskin kita fahamlah. lah Miskin ini kalau bezanya dengan fakir, fakir ni maknanya keperluan asas tidak mencukupi. Miskin keperluan asas dim mencukupi ataupun mungkin kalau kita kata persenlah Ha, lebih banyak mencukupi daripada tak cukup. Ha, miskin. Contoh kalau kata keperluan asas 100%. Yang ini dia ada 70%. Daripada 100%. itu miskin. Kalau fakir maknanya di bawah 50%. Daripada 100% keperluan ha, hanya ada 40%, 30% sahaja. Ha, maka itu fakir. Itu beza antara fakir dan miskin. So fakir dia lebih lebih miskin daripada miskin. Ha, fakir. Anak-anak yatim Anak-anak yatim ni maknanya anak uh, uh, mereka yang uh, belum sampai umur boleh uh, menguruskan diri. Kan, menguruskan diri sendiri. Ataupun menguruskan harta benda dia sendiri. Jadi mereka itu digelar sebagai anak yatim. Uh. Jadi, kalau kita yang ni, kematian ni bukan sebagai anak yatim lah. Dan uh. wa'asirah yang nak disebutkan adalah wa'asirah. Apa makna wa'asirah di sini? Jadi kata para ulama ada makna wa di sini adalah maksud orang tahanan. orang tahanan ni maksud maknanya hamba lah. Maknanya memluk makna mamluk orang yang kita miliki. Ha, yang ini hamba. Yang ini Allah Subhanahu Wa Taala suruh untuk kita buat kebaikan bukan kepada orang biasa kenamaan sahaja tapi terhadap hamba kalau dia menjadi hamba kita. Ini orang tahanan. Ataupun tawanan. Ini nak membezakan dengan orang-orang musyrikin. Yang mana mereka ketika menawan orang, orang Islam. Mereka seksa dan pelbagai lagi mereka buat. Tetapi orang Islam ketika mana mereka menawan uh, tawanan dari uh, dalam peperangan. Maka mereka memberikan uh, kesejahteraan, makan, minum dan sebagainya. Ada juga yang mengatakan wa'asirah. Maknanya orang yang tertahan ini maknanya orang yang berhutang. Kan? Ini mungkin orang yang berhutang, dia muflis. Ya ini dah tak ada apa kehidupannya, tinggal sebatang kara. maka boleh juga kita memberikan makanan kepada orang tersebut. Jadi itu termasuk dalam makna wa Bagaimana kalau anak yatim itu hidup senang, kaya, wajibkah kita sedekah kepadanya? Jadi, sedekah pada anak yatim ni satunya memang tidak wajib. Keseluruhan pun tidak wajib. Dia hanya sunat. Cuma, kalau ada anak yatim yang hidup senang tu, maka kita cari anak yatim yang lain. Kalau, wallahualam dari sudut statistik, tapi pada pengamatan saya, biasanya anak yatim yang hidup senang ni tak ramai berbanding yang hidup suska kan ha. kalaupun dia hidup senang mungkin sebabkan ayah dia mungkin ada tinggalan harta dan sebagainya kan ha. jadi kita tak wajiblah bersedekah kepada harta kewajipan sedekah pada anak yatim pun tidaklah wajib ha. dia sunat ha. tapi sunat yang kita nak buatlah kan Ha, ini kita perlu ubah mindset bukan bukan kata dia hanyalah sunat je bukan macam tu tapi sunat yang kita nak perlu buat Uh, itu yang kita nak ubah dalam set kita mudah-mudahan insyaAllah. Baik, ada soalan? Yang lain? Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Uh, saya nak tanya uh, tentang nazar mutlak tu kan Ustaz. Uh, betul ke kefahaman saya yang kalau kita nak buat amalan sunat kita nak upgrade kepada menjadi amalan wajib. Itu ke maknanya nazar mutlak tu sebab kita nak uh, pahala lebih dengan niat yeah. mewajibkan kepada kita. Yeah. Betul ya? Macam tu Ya. Yeah. Jadi apa yeah, ni dia boleh dekat dengan sumpah tu Ustaz? Saya tak faham yang Ustaz kata dia dia lebih hampir pada sumpah. Saya tak faham. Masuk okay. Ustaz. Tu. Uh, sumpah ni maknanya kita uh, lebih hampir pada sumpah maknanya kita nak kita, kita bersumpah kata kita nak melakukan eh uh, wallah uh, macam ni kita sebut wallahi aku nak uh, nak berikan sedekah kan. Ha. ni itu sumpah. Kan ha. tapi macam mana dia dekat dengan nazar? Ha. yang ni dekat dengan nazar apabila nazar itu maknanya kita uh, wajib kan ini bila kita sumpah, kita wajib laksanakan atas sumpah yang kita nak nak buat. Itu juga sama dengan sebab tu saya sebut uh, nazar mutlak ni dia hampir pada sumpah, uh, hampir kepada sumpah. Sebab apa? Sebab dia tak berkait dengan perkara-perkara uh, lain yang kita nakkan, yang kita hajatkan. Wallahi aku nak sedekah. Jadi maknanya uh, uh, dan sudut nazar pun maknanya bila kita nazarkan nak sedekah tu maka wajib ke atas kita untuk sedekah. So nampak tak macam dia ada persamaan tu. Di antara nazar mutlak dan juga uh, sumpah. Boleh detailkan keadaan orang yang berhutang yang perlu diberi makan. Okay. Orang yang berhutang yang perlu diberi makan ni maknanya uh, hutang itu telah membebankan dia. Dalam bahasa kita sekarang ni muflis lah. Ha, yang ni maknanya dia tak ada tak ada duit lah. Ha, maknanya dia jadi miskin, papa. Dia termasuk dalam orang miskin. Tapi kemiskinan dia itu adalah disebabkan hutang-hutang yang dia, hutang-hutang yang ada ada. Bukan maksudnya dia asalnya orang, orang, yang ada ada duit lah. Cuma disebabkan hutang-hutang yang -hutang terlalu banyak, menyebabkan dia diisytihar muflis. Maka sampai tinggal apa-apa kedana, tak ada, tak, ada, tak ada duit, maka dia boleh diberikan makan. lagi. Baik. InsyaAllah kalau uh, tak ada tu apa yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang lemah kurang tu pada diri saya sendiri saya mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan minta maaf kepada tuan-tuan dan Tuan, puan atas kelemahan saya. Uh, InsyaAllah kita uh, sambung pada minggu yang akan, akan datang. Aku lu kau wa astaghfirullah li Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima